Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberikan kesempatan dan kesehatan sehingga kita masih diberikan keselamatan serta nikmat iman hingga pada hari ini. Salawat dan salam tak lupa juga hadiahkan kepada Rasulullah SAW yang telah membawa Islam dari zaman kegelapan hingga ke zaman terang benderang. Dalam Islam kita mengenal 4 mazhab fikih besar yang menjadi pegangan umat zaman dahulu hingga zaman sekarang, yang mana mazhab tersebut adalah mazhab Hanafi, mazhab Hambali, mazhab Maliki, dan juga mazhab Syafi'i. Nah, pada hari ini saya akan menjelaskan perkara mazhab-mazhab dan lebih berfokus kepada mazhab Imam Syafi'i. Beliau merupakan seorang pelopor atau pencetus dalam bidang ilmu fikih, dan juga beliau menyusun kitab fikih yang mana dibuat agar orang-orang tidak salah dalam memahami syariat Islam yang ada dalam Al-Quran dan Sunnah. Dan juga beliau membuat buku tersebut untuk memudahkan orang-orang dari non-Arab agar memahami isi kandungan dalam Al-Quran. Untuk lebih mengenal tentang Imam Asy-Syafi'i, beliau memiliki nama lengkap yaitu Muhammad bin Idris bin Al-Abbas bin Uthman bin Syafi'i bin Sa'id bin Ubaid bin Abdul Yazid bin Hashim bin Abdul Muthalib dan Abdul Manaf dan sampai seterusnya, karena beliau memiliki nasab yang sama dengan Rasulullah SAW. Beliau lahir di Palestina, di Gaza, Palestina pada tahun 150 Hijriah, yang mana pada saat beliau lahir terdapat 2 imam besar yang meninggal dunia pada saat itu, yaitu Imam Abu Hanifah dan juga salah satu ulama besar lainnya. Beliau lahir dari kalangan yang miskin dan juga ayah beliau telah meninggal pada saat beliau usia 2 tahun. Saat beliau berumur 9 tahun, beliau telah menyelesaikan atau menghafalkan 30 juz, dan pada saat umur 10 tahun beliau telah menguasai bidang sastra Arab dengan sangat baik. Beliau mendapatkan izin untuk berfatwa kepada gurunya pada saat beliau umur 15 tahun. Namun ada juga yang mengatakan pada saat beliau umur 18 tahun. Wallahu a'lam. Pada usia 20 tahun beliau belajar mendalami ilmu fikih kepada Imam Malik dengan membaca Al-Muwatta dengan hafalan beliau, sehingga membuat Imam Malik terkesan dan kagum. Dan juga beliau melanjutkan belajarnya kepada Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani selama 2 tahun. Kenapa mazhab Syafi'i itu bisa muncul? Karena pada saat zaman beliau itu terdapat 2 golongan, yang mana yang satu golongan adalah orang yang lebih berpijak kepada teks hadis, dan juga yang satu lagi lebih berpijak kepada akal pikiran atau ijtihad. Kemudian beliau mulai mengkaji tentang pendapat-pendapat para ulama yang hidup pada zaman beliau, agar beliau dapat mengkritik, mencari, menganalisa ataupun juga mengkomparasikan pendapat-pendapat para ulama, sehingga beliau lebih faham tentang pendapat-pendapat mereka. Beliau tidak setuju dengan istihsan dari Imam Abu Hanifah, dan juga beliau tidak setuju dengan masalah mursalah dari Imam Malik. Namun beliau setuju dengan kiasnya Imam Malik yang secara lebih luas, sehingga tampak pada diri beliau bahwa memiliki cara pandang yang baru
dengan menggabungkan antara fikih Hijaz dan juga fikih Irak, sehingga beliau memisahkan diri dengan menciptakan mazhab yang baru yang kita kenal dengan mazhab Syafi'i. Dasar-dasar yang dipakai dalam mazhab Syafi'i itu sudah jelas dengan menggunakan Al-Quran dan Sunnah sebagai syara atau sebagai hukum yang valid atau hukum yang wajib. Namun juga beliau menggunakan kias dengan lebih luas karena beliau tidak setuju dengan istihsan yang tadi. Cara-cara beliau dalam berijtihad, yang pertama beliau menggunakan Al-Quran dan hadis, yang mana dua hukum ini merupakan hukum yang merupakan dasar dari segala hukum Islam. Ya, Al-Quran beliau gunakan dengan zahir-zahir yang ada dalam Al-Quran tersebut, dan juga hadis-hadis yang beliau pakai, beliau itu lebih berpegang teguh pada hadis ahad dengan syarat perawinya itu adalah orang yang sangat terpercaya, ingatannya kuat dan lain sebagainya. Kemudian beliau menggunakan metode ijma, dan juga beliau berpandangan bahwa tidak mungkin orang-orang itu memiliki pendapat yang sama persis. Pasti ada memiliki pandangan yang sedikit berbeda. Kemudian juga beliau menggunakan kias, yang mana beliau menolak tentang istishan dan juga istislah. Beliau lebih berpegang pada kias karena segala sesuatu beliau tidak pernah menggunakan akal pikiran atau logika beliau, karena ia lebih menggunakannya sebatas kias. Dan yang terakhir beliau menggunakan islal, yang mana hujah beliau itu sangat sulit untuk dipatahkan. Karya-karya yang telah beliau terbitkan itu sangat banyak. Contoh-contohnya adalah kitab Al-Um yang merupakan kitab fikih berjilid 4. Kemudian juga ada kitab Jami'ul Ilmi yang merupakan pembelaan beliau terhadap hadis, dan juga kitab yang paling terkenal adalah Ar-Risalah Al-Jadidah, merupakan induknya kitab fikih yang berjilid 1, dan masih banyak karya-karya beliau yang beliau terbitkan. Mungkin hanya sekian pemahaman saya tentang mazhab Imam Asy-Syafi'i. Maafkan saya apabila terdapat banyak kesalahan dan juga kekurangan dalam menjelaskan, karena semua yang benar itu datangnya dari Allah dan yang salah itu datangnya dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.